Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Berjumpa lagi dalam TOC Foundation Program. Saya Harun bin Zainal. Right, so video entry kali ni saya rasa dah masuk video yang ke-7 untuk bab 5. Right, so kita dah bincangkan biasanya untuk bab 5 ni adalah mengenai engine system. So kita dah banyak lah bincang daripada video pertama mengenai fuel system, kita ada carburetor system, dan kemudian kita ada EFI system, kemudian kita ada lubrication system, kemudian kita ada cooling system. Okay, so kita nak masuk untuk yang next punya topik kita nak bincang. Untuk video kali ni adalah mengenai intake dan juga exhaust system. Ini pun sistem yang penting juga untuk kita punya enjin. Kalau ada problem pada dua sistem ni, dia akan mengakibatkan enjin kita tak boleh run dengan lancar. Ada masalah minyak ataupun penggunaan petrol yang tinggi. So biasanya pada intake dengan exhaust system, performance pun dia akan jejaskan juga kalau ada masalah pada intake dan exhaust system. So kita tengok apa yang kita ada untuk bab ni. Introduction yang sama juga. So ini boleh refer pada video-video yang sebelum ni. Ini biasanya untuk kita bagi tahu yang setiap sistem dalam enjin tu dia adalah untuk memastikan enjin kita bergerak dengan lancar. Salah satu sistem yang ada problem mesti akan mengakibatkan ada performance ataupun biasanya enjin tu akan jadi tak power. Senang kita cakap power, performance sesuai dengan power. Kemudian ada masalah penggunaan petrol yang tinggi. Ini semua daripada sistem-sistem yang tak betul jalan dia, operation dia tak bagus, ataupun operation dia ada yang certain parts yang dah tak baik, menyebabkan kita punya performance engine akan drop. Secara automatik dia punya efficiency ataupun jangka hayat engine tu dia boleh kurang sekiranya ada berlaku kerosakan di antara setiap sistem ni. Okey, ini adalah objektif untuk pembincangan topik kali ni, adalah untuk faham kepentingan intake dengan exhaust system, dan juga kita nak tengok dan untuk identify intake dengan exhaust system komponen, apa komponen yang terlibat dalam dua-dua sistem ni. Okey, so kita tengok pada explanation dia dulu. Okey, so kita tahu intake exhaust system ni dia punya function adalah untuk allow smooth airflow, iaitu adalah untuk intake, masukkan udara untuk campuran bahan api. Itu untuk intake. Exhaust untuk gas exhaust tu keluar. So ingat lagi dalam kita punya 4 stroke cycle, kita ada intake stroke dengan kita ada exhaust stroke. So intake stroke ni kita perlukan intake system, exhaust stroke ni kita perlukan exhaust system. Alright, so untuk intake system dia nak memastikan udara yang masuk tu dia bersih dan dia tak ada tersekat, tak terlalu banyak dia punya halangan dia tu, too much resistance. Exhaust system ensures that all burn gas will leave the combustion chamber smoothly. Untuk sistem exhaust ni pula untuk memastikan exhaust gas yang dah keluar daripada kita punya engine untuk keluar kepada kita punya sekeliling, udara sekeliling ni, dan memastikan exhaust gas tu dah ditapis bersih, bunyi dah diserap. So pencemaran, segala-gala pencemaran ni dapat dikurangkan secara automatik, dia akan increase juga engine performance. Right, so bahagian exhaust lah. Exhaust system ni sebenarnya ni untuk dia punya exhaust dengan intake. Kalau kita cakap ataupun kita bincang dari segi performance, untuk intake system, kalau kata daripada segi horsepower, kalau kata kita buat modifikasi lah, kita modified ni memang suka sangat. Untuk intake system, kalau kita boleh increase dia punya flow dia, maksudnya flow dia lebih banyak udara yang boleh masuk, tak ada restriction yang banyak, dia boleh increase up to 5% horsepower, banyak tu. Dan untuk sistem exhaust pula, kalau kita buat sistem exhaust yang baik, yang bagus, restriction dia pun tak banyak, tapi still ada back pressure yang mencukupi, tak terlalu banyak, tak terlalu kurang sangat, dia boleh increase performance engine up to 10 to 15%. Tu secara kasar dia lah pengiraan, tapi apa pun memang kena naik dyno dululah. Untuk kita ada dynometer untuk kita check kita punya horsepower berapa dia naik. Dan biasanya pada intake dan exhaust system kita buat modifikasi, dia memang akan ada efek pada kita punya engine performance, sama ada dia naik ataupun dia turun. So kena tahu jugalah macam mana nak modify tu.
Okay, so kita punya induction system ataupun kita punya intake system, inilah dia punya komponen dia. Kalau kita tengok daripada gambar ajar ni, ini adalah udara yang daripada luar, dia akan masuk pada kita punya inlet ataupun kita punya air nozzle inlet, dan kita ada kita punya air box untuk kita punya air filter. Air filter ni penting untuk dia tapis sebab udara-udara luar ni mungkin dia mengandungi habuk, biasanya habuk lah, untuk dia tapis habuk tu. Kemudian masuk dalam kita punya intake throttle ataupun kita punya manifold, kemudian baru dia masuk dalam enjin untuk dicampur dengan kita punya petrol. Barulah jadi bahan api, campuran bahan api. Ini mengikut dia punya ratio lah. Okay, so ini dia punya air induction system punya explanation. Allow fresh air to flow unrestricted. Maksudnya dia nak fresh air, udara daripada luar, daripada luar ni kita panggil dia fresh air, tak dihalang. Maksudnya kalau kata contoh apa komponen tadi yang kita ada kita punya macam pipe. Pipe tu tak ada tersekat-sekat, kita punya air filter bersih. So dia nak bersih, maksudnya yang ini dia sebenarnya contribute pada kita punya combustion proses yang sempurna, sebab dia udara, dia ada oksigen. So oksigen yang mencukupi akan membantu pembakaran yang baik, yang bagus. An engine must have well-designed air induction or air intake system to enhance the performance of the engine and to improve fuel economy. So ini benda yang penting untuk kita faham. Right, so kita perlu tahu air induction system kita yang bagus, dia boleh increase kita punya performance. Maksudnya kalau kita punya air filter kita selalu tukar bersih, dia tak ada restriction, dia tak ada halangan. So maksudnya udara yang masuk tu cukup, oksigen cukup, bantu pembakaran yang baik, automatic performance akan increase. Dan secara automatic dia akan increase juga kita punya penggunaan petrol kita. So bila oksigen tak cukup, minyak pun dia akan bagi terlalu banyak, so kita pun akan ada problem rich mixture misal kata, ataupun lean mixture misal kata. Alright, so yang ini semua dia boleh effect pada performance engine lah. Okay, ini adalah components untuk kita punya intake system ataupun air induction system. Ini adalah komponen utama, air filter. So dia punya function untuk ensure there are no foreign particle. So maknanya tak ada benda asing macam habuk ataupun kotor-kotor yang boleh masuk dalam enjin, yang mengakibatkan enjin kita punya campuran bahan api tu dia jadi tak sekata, ataupun dia akan kotorkan lah dalam kita punya combustion engine kita tu. Dalam bahagian combustion dia boleh rosakkan lah kita punya bahagian dalaman engine tu kalau kata ada habuk masuk. A good airflow enhance the performance of the engine. Therefore, location of air filter is critical to the air induction system. Kena ada pakai. Biasanya kita tengok ada orang buat performance, masuk performance punya air filter, tak ada masalah. Sebenarnya kalau nak tanya saya tu tak ada masalah, tak ada halangan, boleh pakai. Cuma make sure yang kita pakai air filter tu adalah air filter yang bagus lah. Sebab air filter yang bagus ni sebenarnya dia akan inilah dia punya function untuk halang benda-benda asing dia boleh masuk dalam enjin, dan juga membekalkan udara yang mencukupi untuk proses pembakaran dalam enjin nanti. So ingat, air filter biasanya untuk kereta biasa kita kena tukar air filter setiap 20,000 km. Tukar. Untuk motor saya tak tahu, jangan tanya saya. Okay, dan kita ada throttle body. So amount of air volume that pass through the throttle body are monitored by throttle position sensor. So dia yang ini untuk sistem EFI lah. Untuk sistem carburetor kita ada macam butterfly je, so dia buka aja. So yang ini dia setiap kali kita tekan pedal minyak kita tu, sebenarnya kita tekan throttle body kita punya butterfly ataupun pintu dalam throttle body tu. Setiap kali kita tekan, sebenarnya dia bukan spray minyak, dia buka. So bila dia buka, berapa banyak bukaan tu dia akan measure, dan dia akan bagi tahu ECU, dan ECU akan tahu sekarang ni kandungan udara berapa banyak yang masuk. Kemudian kita ada kita punya intake air temperature sensor, dan juga dekat intake manifold kita ada satu lagi sensor, dia panggil sebagai map sensor. Alright, so ingat balik untuk EFI system. Saya rasa dah bincang tu. Okay, so daripada jumlah kemasukan ni, air volume ni, so ECU ni akan kontrol lah berapa banyak minyak, berapa banyak petrol yang perlu dia spray kan dalam kita punya combustion chamber. Okay, alright, so yang seterusnya kita ada kita punya intake manifold.
Right, so daripada total body tadi disambung kepada kita punya intake manifold. So intake manifold pula kita ada kita punya platform ataupun bahagian besar lah. Kemudian kita ada kita punya intake runners. Right, so dia punya pembuatan dia biasanya kita tengok dalam bentuk cast iron, ada juga dalam bentuk plastik. So dia ada beza sebenarnya tu, kenapa pakai plastik bukan disebabkan untuk cut cost. Sebenarnya plastik tu lebih bagus dari segi air restriction, dia lebih kurang berbanding cast iron. Dan ada juga saiz dia yang kecil besar. Right, so biasanya adalah dia punya kegunaan dia, apa yang dah engineer design tu adalah yang terbaik sebenarnya untuk enjin tu. Dan apa-apa modifikasi yang dilakukan terhadap intake manifold ni, biasanya memang dia akan boleh increase kita punya performance dengan efisiensi. Tapi kalau salah pengiraan, dia boleh kurangkan juga performance dan juga engine efficiency. So kita kena tahulah, biasanya dia ada pengukuran yang dah dibuat. Sebab tu dia punya intake runner size dia berapa, untuk dia punya platform pun berapa, dia punya size pun dah ada. Okay, so distribute the right amount of air volume to each intake runner to ensure that the right amount of air mixed with the right amount of fuel for optimum engine efficiency and performance. Ini adalah untuk intake manifold, dia punya function lah. So untuk memastikan setiap runner ni, kita boleh cakap lah setiap corong-corong ni, bahasa Melayu corong, okay, masuk udara tu dia sekata. Alright, secukup lah untuk setiap runners ni dia akan apply to setiap silinder yang kita ada. So yang ini adalah 4 silinder, 1, 2, 3, 4. Okay, so itu untuk yang tadi semua adalah mengenai intake system. So sekarang kita tengok pada exhaust system. So exhaust system ada 3 function. Alright, so kita tengok pertama, dia provide engine a good breathing via smooth escape of burn gas from combustion chamber. Good breathing. Good breathing ni maksudnya macam kita punya sistem pernafasan yang elok. Contoh, sistem pernafasan yang tak okey, contoh hidung saya tersumbat sebab sesama. So bila saya tarik nafas, saya nak buang, dia sangkut. So apa yang jadi, saya punya sistem pernafasan saya tak berapa bagus. Mungkin saya akan jadi penat. Sama juga macam enjin. So kita perlukan sistem pernafasan yang sempurna. Maknanya bila kita inhale tadi intake system, bila kita exhale kita punya exhaust system. So mesti dia punya flow smooth, cantik, tak ada masalah. Right, then dia untuk buang burn gas daripada kita punya silinder. Bila berlakunya pembakaran, kemudian exhaust system, piston naik atas, tolak, so exhaust gas ni semua dia boleh buang. Right, suppress the engine noise pollutant by using multiple silencer. Right, so kita ada exhaust resonator dengan exhaust muffler. Right, so tanpa sistem exhaust yang baik, kita kata kita buang sistem exhaust ni, waktu kita start engine memang kita akan dengar bunyi yang sangat-sangat kuat. Right, so kita perlu kurangkan bunyi. Sebab bunyi ni dia termasuk dalam pencemaran juga. Bunyi yang terlalu bising, itu pencemaran bunyi nama dia. Biasanya kereta pun adalah juga bunyi kereta yang bising-bising tu kan. Maksudnya dia ada certain parts ataupun komponen yang dia dah buang, dia dah tak pakai. Contoh resonator ni dia dah tak pakai. Maksudnya untuk contoh kereta yang performance, kenapa bunyi dia kuat, dia tak ada resonator. Resonator function dia adalah untuk dia absorb bunyi, the vibration. So dalam resonator ni dia ada filter dia. Right. Kemudian kita punya muffler untuk bahagian belakang ni, muffler ni biasanya dia adalah untuk compensatekan kita punya pressure. Sebab tu dia ada back pressure. Right, so dia untuk dia tahan tekanan dalam exhaust, kemudian dia akan absorb juga bunyi. So maknanya kita ada 2 filter untuk sistem exhaust yang biasa lah, standard. Sebab tu tak ada bunyi sangat. Bunyi pun start engine pun tak ada dengar bunyi lah. Macam tu. Ini function dia untuk suppress, untuk kurangkan bunyi. Help reduce air pollutant by converting the harmful gas into eco-friendly gases. So kita ada satu lagi komponen yang dipasang untuk sistem exhaust, dipanggil sebagai catalytic converter. Yang catalytic converter ni pula function dia adalah untuk menukarkan gas yang berbahaya kepada gas yang kurang bahaya. Still bahaya tapi dia kurang sikit. Okay. Dia tak adalah teruk sangat. Still lagi adalah, kalau kata kita buat pengukuran, memang kita ada lagi harmful gas tu memang ada, tapi tak banyak sangat. Right, so sebab tu kita perlu ada catalytic converter. Ini mengenai catalytic converter sikit lah saya cerita. Untuk kereta yang dia manufacturer,
untuk dia buat pengeluaran, dia mesti kena ada catalytic converter sebab dia di bawah Euro 5 standard. So maksudnya tak ada catalytic converter, tak boleh produce produk pun kereta tersebut. Ini sebab untuk environment punya purpose lah. So dia mesti lalu dulu untuk pemeriksaan tu. Kemudian diorang akan masukkan lah dekat lubang exhaust belakang tu, ada mesin equipment dia untuk dia check lah gas yang keluar tu. Gas tu berbahaya kepada manusia, haiwan, tumbuhan, untuk environment lah semua. Okay, ini adalah parts yang pertama yang kita ada untuk exhaust system, exhaust manifold. Ini direct daripada kita punya engine cylinder. Right, dia sama, lebih kurang bentuk dia lebih kurang lah sama. Dia ada dia punya runner juga, sama macam kita punya intake. Right, so dia ada kita punya manifold lah, exhaust manifold. Dan kita akan tengok dekat exhaust manifold ni biasanya dia ada satu sensor yang dia pasang. Yang ini kita panggil dia sebagai oxygen sensor. So function oxygen sensor ni apa pula? Alright, so oxygen sensor ni sebenarnya dia adalah sensor atau benda yang dia ukur berapa banyak kandungan oksigen yang ada selepas pembakaran. Right, kenapa dia nak tahu? Right, sebab ECU nak kena tahu. Sebab kalau tadi daripada intake sistem kita angin ataupun udara oksigen yang terlalu banyak, so secara automatiknya bila berlaku pembakaran tu, contoh udara banyak, oksigen terlalu banyak, petrol yang di spray ataupun bahan api yang di spray kurang, so oxygen sensor akan detect. So maknanya lebih oksigen lebih berbanding bahan api petrol. So apa yang ECU akan buat, dia akan gunakan data ni, dia akan bagi tahu untuk next punya circle, okey yang ini kita kena spray banyak sikit fuel. So tapi dia tak akan dapat yang tepat lah, tapi dia boleh dapat in between. So dia akan switching lah, banyak sikit minyak kurang macam tu, untuk dikawal lah pembakaran dalam kita punya combustion chamber dalam engine, untuk dia tahu daripada pembakaran. Dia lebih kurang lah macam kita lah juga, apa yang kita makan dengan apa yang kita buang, sama lah. Ok, kemudian kita ada catalytic converter. Tadi saya pun dah bagi tahu. So apa dia punya function sebenarnya, dia nak tukar hydrocarbon N2H2O daripada hydrocarbon carbon NOx kepada nitrogen, hydrogen dengan H2O, air, hydrogen oxide dengan carbon dioxide. Right, so daripada harmful gas hydrocarbon daripada petrol, CO carbon daripada pembakaran yang berlaku dengan NOx ni, nitro oxide ni, ini yang paling bahaya sekali lah, nitrogen oxide ni. So ini semua daripada pembakaran yang berlaku. Dia ada 3 benda ni. So kita ada 3-way catalytic converter, catalyst 3 bahagian. So dia akan tapis dan dia akan tukar. Dia adalah dia punya chemical reaction tu, dia lalu dia akan tukarkan gas tu kepada 3 gas ni. Dan 3 gas ni sebenarnya tak adalah berbahaya sangat, tapi kandungan karbon dioksida yang terlalu tinggi boleh membahaya kepada manusia. Sebab tu dia tak bagi tahu ataupun dinasihatkan supaya duduk dalam kereta jangan start engine duduk dalam kereta lama sangat. Mungkin berbahaya sebab kandungan karbon dioksida bila terlalu tinggi tu yang buat orang lemas duduk dalam kereta. Ada kes pun kita boleh tengok lah dalam berita, orang mati duduk dalam kereta, pengsan ke apa. Ni sebabkan ini, bukan disebabkan daripada gas-gas yang berbahaya sangat lah. Tapi kalau kandungan CO tu terlalu tinggi berbanding oksigen, so berbahaya juga pada kita. Alright. Tapi CO2 ni sebenarnya bagus untuk tumbuh-tumbuhan. Sebab tu dia tak cakap dia menukarkan daripada gas berbahaya kepada gas yang tidak berbahaya sepatutnya. Tapi kalau kata kita buat pengukuran, still lah ada sikit lah, tapi tak banyak. Sebab dia ada dia punya rate dia berapa yang dia sepatutnya kena buat. Dia takkan dapat 0%, tapi mungkin dia ada sikit lah, tapi tak banyak. So ini function catalytic converter. Ok, kemudian selepas catalytic converter kita ada resonator. Resonator ataupun kita panggil dia sebagai filter. Function dia adalah untuk absorb bunyi.
Alright, so kita punya perforation, lubang-lubang ni. So apa function dia sebenarnya bila gas tu lalu. Right, so gas tu sentiasa tendang kiri ke kanan. So bila dia masuk dalam kita punya resonator ni, dia akan diabsorbkan bunyi tu dalam kita punya filter. Dan dia ada filter juga, dia akan filterize lagi gas-gas tu. Okay, so insulator tu maksudnya dia punya filter. So dia akan kurangkan bunyi yang kuat masuk dalam resonator, dia akan turunkan bunyi tu, dia kedap bunyi tu, dia serap bunyi tu. So ini function kita punya resonator. Kena check juga resonator ni biasanya dia boleh bocor. Sebab kalau kita tengok tadi daripada catalytic converter, dia ada menukarkan gas tu kepada air, H2O. Alright, so air ni boleh menyebabkan sistem exhaust kita berkarat. So make sure, biasanya kalau nak tahu karat tak karat, biasanya kita boleh check lah pada dia punya penyambung ni. Biasanya dikimpal lah well, ada kesan-kesan hitam, ada carbon tu, maksudnya ada bocor lah. Ataupun kita boleh dengar bunyi exhaust kita dah makin lama semakin kuat. Sebab benda ni memang kita kena tukar, mengikut time dia memang kita kena tukar. Sebab dalam dia ada dia punya insulation dia ada filter dia. Mungkin filter dia dah terbakar ataupun dah terlalu lama sangat, dia dah tak serap bunyi tu. Right, so resonator ni sebenarnya dia ada saiz juga, ada kecil ada besar. Dan penukaran resonator yang berbeza saiz boleh efek pada engine performance juga. Make sure tukarlah yang standard. Kalau dia kecil, pakailah kecil balik, janganlah kata nak pakai yang besar sikit. Right, so sebenarnya akan ada efek pada penggunaan minyak petrol kita dan juga bunyi nanti, bunyi exhaust. Right, then kita punya muffler. Right, so muffler ni biasanya dia adalah untuk reduce sound, dan juga dia adalah untuk control pressure dalam exhaust. Sebab sistem engine kita perlu ada pressure sikit. Right, so dia perlukan back pressure, kita panggil dia sebagai back pressure. So dia akan control back pressure ni. Sebab tu kita tengok dia ada banyak jenis lah. Dia yang ada S flow, tak kisahlah apa flow pun, tapi sebenarnya dia adalah untuk kawal pressure dalam sistem exhaust. Sebab exhaust yang terlalu lawas sangat, maksudnya tak ada pressure pun, dia boleh mengakibatkan performance to drop. Ataupun pressure yang terlalu banyak sangat, dia boleh mengakibatkan engine tu kehilangan kuasa dia. Sebab dia lebih banyak gunakan dia punya kuasa daripada engine tu untuk tolak gas untuk keluar. Right, so bazir lah kat situ. So maksudnya penggunaan muffler ni pun dia ada dia punya function dia juga. Sebab tu kita tak boleh nak tukar aftermarket. Mungkin lah biasanya kita tengok orang nak buat bunyi kuat sikit, dia tukar muffler ni besar sikit. Alright, tapi make sure kita punya resonator chamber tu dia punya pressure tu dia ada kawal juga. Jangan pakai yang straight. Kalau kata kita buat engine modification, tak ada masalah, piston dah besar semua, okay, memang kita nak straight flow. Tapi kalau engine mesti lagi standard, tak digalakkan untuk tukar muffler yang besar, sebab dia akan efek pada bunyi. Okay, tapi kalau nak tukar lah juga. Saya nak cakap pun tak boleh lah, tengah orang ni dia boleh bergaduh pasal ni. Okay, so terpulang, tapi itu adalah dia punya efek lah apabila kita buat pengubahsuaian terhadap sistem exhaust kita. Right, so saya rasa setakat ni oh ada lagi, oh lama. Okay, ni yang tailpipe ni hujung lah, yang ini hujung sekali lah. Yang ini dia tak ada apa pun, sebenarnya dia just untuk make sure yang gas tu dia keluar lah. Right, itu saja tailpipe. Dia salah satu komponen yang bersambung dengan kita punya muffler juga. Ada setengah kita boleh nampak ada secuit sikit keluar dekat kita punya muffler. Itulah kita punya tailpipe. Biasanya tailpipe tu dia untuk dia salurkanlah gas tu untuk turun ke bawah ke naik ke atas ke. So terpulang lah. Tapi biasanya kalau kata kereta yang standard, dia punya tailpipe tu memang dia menghala ke bawah ke jalan. So maknanya gas tu ke bawah nanti. So kita boleh rasalah pressure dia. Okay, so macam biasa, kalau ada apa-apa soalan, ada yang tak puas hati ke, sebab topik ni menarik sikit kan, exhaust. Kalau ada apa-apa nak tambah, ada apa-apa nak tanya, bolehlah tanya saya dekat link kat bawah tu. InsyaAllah saya akan jawab lah segala persoalan. Okay, so terima kasih saya ucapkan kerana sudi menonton video ni. Saya rasa yang ini adalah topik yang terakhir dalam bab 5. So kita akan masuk bab 6 dan bab yang seterusnya dalam video yang akan datang. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi menonton. Saya ucapkan Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jumpa lagi.